Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'in wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, fa ya ayyuhal muslimun, usikum wa iyaya bi taqwallah faqad faza al-muttaqun. Wasma'u qawla Allah subhanahu wa ta'ala. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Sidang hadirin Jumat yang saya hormati sekalian, pertama kali mari kita ucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena sampai di saat siang hari ini kita masih diberi peluang Allah Subhanahu wa taala untuk nyawa dan nafas dan masih memiliki dua nikmat terbesar, yaitu nikmat iman dan Islam. Yang mana dua nikmat ini tidak pernah diberikan Allah Subhanahu wa taala selain daripada orang mukmin. Hadirin sidang Jumat yang saya hormati sekalian, di siang hari ini marilah kita bakar masing-masing sprong diri kita, pakai cek diri kita, X-ray diri kita masing-masing, terutama saya sendiri. Apakah kebaikan sejak pagi tadi kita bangun subuh tadi ataupun belum subuh tadi? Kita bangun, kita cuba muhasabah apa yang kita buat, berapa perkara kebaikan sejak kita bangun tidur sampai masa waktu Jumat ni. Apa benda yang kita telah lakukan untuk kita di hari akhirat esok? Kebaikan apa yang kita lakukan sejak pagi tadi, dan kejahatan apa pula yang kita lakukan sejak pagi tadi sampai lalu. Itu di antara cara orang cerdik. Cara orang cerdik ialah orang yang senantiasa muhasabah, dah hitung, dah samru, dah kamu semua. Di antara kebaikan dan kejahatan yang dia lakukan setiap hari, orang yang bodoh adalah orang yang lepaskan segala hari dia, segala waktu dia, detik dan saat dia lepas begitu saja. Adapun orang mukmin, setiap detik waktu dia, setiap saat, setiap dia ada kira, sebab al-waktu wal hayat. Waktu masa adalah kehidupan. Hidup kita, mati kita lah. Artinya waktu adalah rugi dalam wajah kita. Waktu adalah bahagia dan sengsara yang kita nanti di alam akhirat. Oleh itu waktu bukan kadar, waktu adalah wang bukan. Kalau kau ada duit banyak, orang tak perlu pada duit, sebab duit banyak tak perlu. Wala kena tangan dia macam pendok hang dia. Bukan berarti al-waqtu wal hayat. Waktu adalah kehidupan kita. Kehidupan kita senantiasa kita nak pergi ke segi demi semata. Wala mai kai kerana mai kai. Artinya masa kita tak segi pun yang kita nak pergi pun yang fa illam taqtahu qata. Masa ni kalau kita tak lompor dengan dia potong kita. Oleh itu kita kena lompor. Fastabiqul khairat. Allah Subhanahu wa taala wajah dalam Al-Quran, fastabiqul khairat, berlomba-lombalah kamu merebut peluang untuk buat baik. Hadirin sidang Jumat yang saya hormati sekalian, kadang-kadang kita bubuh semua mencari rezeki limpah Allah. Lepas ada apa cari Allah, ada banyak tak cari mencung pula, ada banyak tak cari pula, tak puas-puas. Kita cuba perhati pada ucapan Al-Hasan Al-Basri, ibarat tabi'in. Dia katakan, "Alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi fat'anna qalbi." Al-Hasan Al-Basri kata, aku yakin kata rezeki yang Allah Ta'ala berikan aku tidak akan diambil oleh orang lain.
niat kita semua ni tergadai dengan apa yang dilakukan oleh masing-masing kita. Di hari akhirat amalan kita sebagai tuakai kotor kita. Dicabut daripada kadar Allah Subhanahu wa taala dan mengaku diri kita ni adalah amalan. Kalau amalan kita jahat maka kita tergadai masalah dengan Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillah dzalik. Oleh kita utamakan waktu lebih daripada apa? Waktu adalah hidup. Waktu adalah ciwik, bukan kadar duit pindah harta benda dan sebagainya. Oleh itu kita buat apa-apa kita jangan lupa kata kita adalah suatu umat yang digelar Allah Subhanahu wa taala sebagai mukmin, muttaqun dan sebagainya, yang senantiasa bersiap sedia untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Oleh itu kita kata nak cari rezeki tak ada buat ibadah, nak video tu tak ada buat ibadah, tak ada masjid, maka itu adalah anggapan dan pegangan akikah yang sangat-sangat salah. Sebab rezeki Allah Subhanahu wa taala berjalan kita orang tak ada baik. Tak sampai baik bukan arti tak kena kerja, tapi bukan arti kerja sampai tak kena buat ibadah. Alhamdulillah. Rezeki Allah Taala tiada siapa. Tengok pada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, yadkhulul jannata aqwamun afidatuhum ka afidatul tayr yaghdu khimasan wa yarji'u bitan. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam satu hadis, akan masuk syurga oleh orang yang hati mereka serupa dengan hati burung. Akan masuk syurga Allah Subhanahu wa taala oleh golongan manusia yang hati mereka serupa dengan hati burung. Burung ditawakal tinggi kepada Allah Subhanahu wa taala. Tanah benda tak ada, rumah mati tak ada, rumah tempat duduk tak ada burung. Yang tu khimasan, waktu dia keluar daripada sana dia khimasan, biar dia tak ada tepat dia. Wa yarji'u bil-qad. Tapi waktu dia kelai dia bertanya, masya-Allah, kenyang gemuk. Kenyang. Itu yang yakin Allah Subhanahu wa taala. Rezeki Allah Taala jaga siapa? Kita masya-Allah, jari 10, kaki 10 jari. Otak lagi Allah Taala tak beri pada binatang, Allah tak beri kita. Duk bimbang gapo masalah rezeki. Ulat dari batu ada makanan. Ulat dari batu ada makanan. Kepor rumah kejar kaki tak ada, gapo tak ada. Allah tak beri boleh. Kejar ada 20 kilo buat dalam. Tak ada kaki, tak ada tangan gapo. Boleh itu. Kita boleh rezeki Allah Taala jaga. Oleh itu kita jangan ada kata tak boleh buat ibadat kerana nak cari rezeki itu salah. Salah. Sebab rezeki Allah Taala jaga. Kena buat, kena cari, tapi jangan sampai tinggal ibadat Allah Subhanahu wa taala. Alimtu anna rizqi la ya'khudhu ghairi fatma'anna qalbi. Oleh itu kita tenang, sebaik-sebaik, kita sebaik-sebaik. Sebaik-sebaik artinya bukan tak buat kerja, buat, tapi jangan terlalu besar. Tenang. Pertama. Yang kedua, wa 'alimtu anna 'amali la yaf'aluhu ghairi fashtaghaltu bi. Dan aku yakin kata amalanku ni orang lain tak buat pun. Aku tak ada hendak orang lain, aku nak keluar sendiri. Fashtaghaltu bi. Kita kena yakin kata amalan semaya baik kita, ibadat kita, taat kita ni orang lain tak keluar kita buat sendiri. Kita jangan hendak pada anak cucu. Aku cadang dah duit ni 780,000. Buat bekal mati kau dah tu tak ada. Tak ada. Sebab Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa allaisa lil insani illa ma sa'a. Tidak ada bagi manusia apa yang apa-apa illa ma sa'a, kecuali apa yang telah dia lakukan selama hidup dia. Oleh itu jangan harap pada orang hidup. Kita kena buat sendiri. Contoh mudah-mudah kalau kita harap pada anak kita, insya-Allah anak tu jaga aku, doa aku, baca Quran aku, buat baik aku. Kita ambil diri kita sebagai batata. Ambil diri kita sebagai contoh. Sekarang mana kita ingat pada ibu bapa kita telah meninggal? Berapa kali sehari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya memberikan keampunan kepada adik-adik kita, ibu bapa kita. Berapa kali kita ingat? Kalau kita tak ingat pada ibu bapa kita, maka jangan harap lagi lah pada anak kita suruh ingat kita. Apa berita mana? Artinya bukan kita tak sesuai harap pada ibu bapa, apa mak? Harap pada anak kita, bukan. Kita buat sendiri dan kena buat apa? Halak dah kita sebagai umbi, sebagai asas kita buat sendiri. Anak cucu kita nak buat, alhamdulillah. Kalau tak buat, cukup kita buat.
yakin kata Allah Subhanahu wa taala tengok aku semua. Dok pengen dok mati kat aku semua 24 jam. Waktu tidur, waktu bangun, waktu gerak, waktu lihat, waktu kerja, waktu rehat. Allah Taala tengok semua. Fastahyatu ayyarani fi ma'syati. Aku sangat malu lah kalau Allah Subhanahu wa taala tengok keluar manusia, sebab Allah Taala tak mau tidur. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Allah Taala tidak pernah mengantuk, tak bisa tidur. Dia nampak semua kita buat. Oleh itu, jangan sekali-kali kita dilihat Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan kita melakukan maksiat. Na'udzubillah min dzalik. Yang keempat, alimtu anna al-maut yantaziruni fasta'adadtu liqa'i. Dia kata, aku yakin dan aku tahu sepenuhnya bahawa kematian itu sedang menunggu-nunggu kedatanganku. Mati dah tunggu. Fasta'adadtu liqa'i, maka aku persiapkan untuk jumpa dengan kematian tadi. Hadirin sidang Jumat yang saya hormati sekalian, mati ini suatu ketentuan Allah Subhanahu wa taala yang tidak diberikan alamat dan pertanda suatu apapun. Tak ada alamat, tak ada tanda. Orang mati kadang-kadang orang segar sehat mati pula. Orang sakit berpuluh-puluh tahun kadang-kadang sembuh segar malah semula-lamanya. Oleh itu sakit bukan arti tanda yang kematian. Segar sehat bukan artinya tanda keberlangsungan hidup kita, bukan. Mati adalah suatu ajal yang ditentukan Allah Subhanahu wa taala. Dan itu sebelum daripada kita mati, kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala dengan keadaan hati yang salim, hati yang sejahtera. Bagaimana nama kita hati sejahtera kepada Allah Subhanahu wa taala? Yauma la yanfa'u malu wa la banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari akhirat esok, hari yang tidak memberi manfaat, tidak beri faedah oleh harta kekayaan yang bertimbun, anak pinak yang ramai, illa man atallaha biqalbin salim, kecuali gambar orang yang menghadapi Allah Subhanahu wa taala dengan hati yang sejahtera, hati yang damai, hati yang suci, hati yang tenang, hati yang itminan. Oleh itu, bagaimana cara nak kita mendapatkan hati yang tenang, hati yang damai dalam menghadapi Allah Subhanahu wa taala waktu kita kematian nanti? Sudah barang tentulah kita akan ada bahasa bergelut besar, dosa terlalu banyak. Kadang-kadang kita bergelemang dalam dosa, terutama saya sendiri. Jauh pagi sampai gelap kita dah guling, dah berhenti ada dosa dia kan. Kalau kadang-kadang kita tak jumpa dengan dosa, tak cari dosa cari kita. Apa lagi kita cari dosa? Itu banyak sekali, terutama saya sendiri. Oleh itu Allah Subhanahu wa taala pernah berpesan dalam surah Az-Zumar, walaupun dosa sebanyak mana sekalipun kita jangan berputus asa daripada keampunan Allah Subhanahu wa taala. Wasma'u qala Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'an innallaha ghafurur rahim. Katakan oleh wahai Muhammad, turun berkat, turun istihad pada umat, kepada hamba-hamba. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Wahai Muhammad, kamu istihadlah pada hamba-hambaku, hamba-hamba yang menzalimi diri mereka sendiri, dua nyanyo pada diri sendiri, dua jaga pada Allah Subhanahu wa taala, dua zalim pada diri dia sendiri. La taqnatu min rahmatillah. Jangan sekali-kali kamu berputus asa daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Rahmat Allah Subhanahu wa taala itu ada di akhirat, insyaallah. Bismillah. Kita dunia ni so. Oleh itu jangan kamu berputus, jangan berputus. La taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'an. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mampu mengampunkan dosa semua. Dosa setinggi langit pun seandainya Allah Subhanahu wa taala nak ampunan boleh. Innahu huwal ghafurur rahim. Allah Subhanahu wa taala Al-Ghafur, Maha Pengampun lagi Maha Pengasih. Oleh itu kita banyak dosa, sudah barang tentu tidak ada manusia dalam dunia tak ada dosa. Kalau kita menjadi orang tidak ada dosa, maka sampai kiamat kita tak ada orang. Sebab Nabi SAW dalam satu hadis yang diceritakan oleh Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, kullu bani adam khata'un wa khairul khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun.
Tiap-tiap manusia anak Adam dosa laku, salah laku. Salah laku. Boleh pernah kaya tak salah? Tak ada. Di antara orang dia yang paling baik sekali nak tahu salah siapa dia? Nak cari orang tak salah, tak ada siapa dah. Pasal laku. Yang paling baik yang tahu orang yang berdosa, yang paling baik yang tahu salah, at-tawwabun, orang yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Artinya kita menjadi orang yang terbaik. Orang yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala iaitu orang yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu ayat yang berikut Allah Taala wa anibu ila Allah. Kembalilah kamu mencari Allah Subhanahu wa taala. Bertaubatlah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita banyak dosa terlari daripada Allah Taala, itu salah. Allah Subhanahu wa taala bukan sedadu. Allah Subhanahu wa taala bukan tahan dekat kita. Kita bersalah kena diserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa anibu ila Allah. Kembalilah kamu, serah dirilah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa aslimu lahu, serah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu tanda orang salah. Cara menjadi orang yang terbaik, orang yang ditisut. Ada waktu kau tipis lah. Orang yang salah belakang, orang yang bertaubat untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, wa aslimu lahu, serah. Allah Taala berserah lana. Allah Taala suruh pergi, kita pergi. Allah Taala suruh berhenti, kita berhenti. Allah Taala tahan kita jangan. Allah Taala tahu wajib, kita buat. Turun wa aslimu. Sampai bila min qabli an ya'tiyakum al-'adzab thumma la tunsarun. Sebelum datang pada kamu keazaban Allah Subhanahu wa taala. Sebelum daripada kamu ditimpa azab Allah Subhanahu wa taala di akhirat, thumma la tunsarun, kamu tidak akan ditolong, dibantu oleh siapa. Oleh itu, kalau kita masih nak tolong diri sendiri, tolonglah diri kita dengan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dan berpasrah diri kepada Allah Subhanahu wa taala, buat apa yang diperintahkannya dan meninggalkan segala apa yang dilarangnya. Yang ketiga pada ayat berikut, wattabi'u ahsana ma unzila ilaikum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum al-'adzabu baghtatan wa antum la tash'urun. Yang ketiga, wattabi'u ahsana ma unzila ilaikum min rabbikum. Surah Al-Quran. Ikut Al-Quran. Surah ikut Al-Quran. Belah mana ikut Al-Quran? Itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita sebagai penterjemah Al-Quran dalam kehidupan. Taraktu fikum amrayn la tadillu abadan ma tamassaktum bihi ma kitab Allah wa sunnah Nabi. Nabi Muhammad bersabda, aku tinggal bagi kamu dua perkara. Meredup Nabi kita tinggal bagi kita dua perkara, kitab Allah, Al-Quran. Oh tak ada turut kita tak pandai dengan kita, masya-Allah, alhamdulillah. Itu sahabat-sahabat syaitan lah, tipu kita. Aku tinggal bagi kamu dua, Al-Quran dan Sunnah. Selama-lamanya kamu tidak akan sesat. Selama-lamanya. Amat tak sesat selama-lamanya. Tahu sampai bila? Ma tamassaktum bihi, terhadap hijau. Yud dua-dua Al-Quran dan Sunnah. Kitab Allah, Al-Quran dan Sunnah Nabi, itu Sunnah Nabi kita Muhammad. Ikut Al-Quran artinya ikut Sunnah. Ikut Sunnah artinya ikut Al-Quran. Sebab Sunnah dan Al-Quran supaya kita demikian lain dua muka. Riang ini Sunnah, Quran dan Sunnah yang tidak lain. Pakai Quran saja tak saya Sunnah tak lain. Pakai Sunnah tak saya Quran tak boleh. Asyhadu an la ilaha illallah Quran wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, itu Sunnah Nabi SAW. Itu cara kita nak melepaskan diri daripada azab Allah Subhanahu wa taala, itu cara dia. Yaitu kita kembali kepada Allah Taala, kita serah diri kepada Allah Taala, kita buat Al-Quran sebaik-baik ucapan yang diturunkan Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Min qabli an ya'tiyakumul 'adzabu baghtah, sebelum datang azab secara mendadak pada kamu. Semalam sorun, semalam wa antum la tash'urun, kamu tak tahu azab Allah Taala nak timpa bila tak tahu. Tapi apabila kamu siap, persiapkan diri dengan mengikuti jejak langkah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sudah barang tentu kamu akan selamat di dunia maupun di akhirat. Sidang hadirin yang saya hormati sekalian, oleh itu saya berpesan kepada diri saya sendiri, terutama yang banyak dosa, banyak lemah iman sebagainya, dan ikhwah semua, marilah kita pakai cek diri kita masing-masing. Sebelum daripada kita nak cek diri orang lain, kita cek diri. Mu tak kena, dan tunjuk orang lain tak kena. Sebab kita tunjuk orang besar,
Kita tunjuk kita 3. Mu tak kena 3 tunjuk kita. Mu tak betul. So aku tak betul 3 orang tunjuk. Oleh tu kita tunjuk diri kita lebih baik tunjuk orang lain. Sebab itu sangat bahaya. Lasna bil qada, kita bukan qadi. Nak doa, kita sebagai pendakwah. Nak berpresa sana bukan qadi hukum gitu gini bukan. Itu di antara kerja-kerja kita adalah membenahi, memperbaiki diri kita masing-masing sebelum daripada kita memperbaiki diri orang lain. Aqul qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fastaghfiruhu wa ya fawzal mustaghfirin wa ya niyatat ta'imin. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Isma'u qala Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Sidang hadirin Jumat yang saya hormati sekalian, mari kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan pengertian yang sebenar-benar takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, sebab kita akan dipertanggungjawabkan Allah Subhanahu wa taala. Kita hendak bicara kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Umar radhiyallahu anhu pernah tanya pada dia sendiri. Umar tu dia kata, "Hai Umar, madza taqulu li rabbika ghadan?" Umar waktu dia tersoal kadang-kadang dia cakap soal. "Hai Umar, madza taqulu li rabbika ghadan?" Mau jawab dah mana pada Tuhan di akhirat. Dia tersoal. Dia bagi dia sendiri. Mau jawab dah mana di akhirat. Amanah yang kamu perbekalkan cukup tak? Harta yang kamu cari itu telah mana halal sebagai cuti tak? Perkhidmatan yang kamu beri tak ikhlas. Mulut lembu gapo karena Allah Taala kata segala sesuatu akan ditanya Allah Subhanahu wa taala semua. Madza taqulu li rabbika ghadan wa Umar? Mau jawab dah mana Tuhan mu di akhirat. Kita bakal tanya diri masing-masing. Terutama saya sendiri. Mau jawab dah mana di akhirat. Allah Taala tanya nak jawab dah mana? Allah Taala besok nak jawab dah mana? Maka tanya. Kita bakal tanya diri kita masing-masing, mudah-mudahan kita akan terlepas daripada pertanyaan Allah Subhanahu wa taala di akhirat. Hadirin yang saya hormati sekalian, pada khutbah kedua kita berpesan terutama pada diri sendiri, kita nak buat apa kita jangan tangguh. Abangnya pelakon bertangguh prawiwela. Sebab orang munafik waktu Allah Subhanahu wa taala himpun di akhirat dia kata kepada Allah, wa yaqulun alam nakum ma'akum. Orang mukmin masuk syurga, maka orang munafik masuk neraka. Alam nakum ma'akum, tanya tidak tak aku duduk sekali kamu dulu. Qalu bala, orang mukmin jawab, qalu bala, memang kamu duduk sekali aku duduk sejak dulu, semaya sekali. Walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum. Tapi kamu walakinnakum fatantum anfusakum, kamu tu buat khianat diri kamu sendiri, duk fitnah diri kamu sendiri, buat jana diri kamu sendiri. Wa tarabbastum, kamu duk tangguh nak buat apa hari tangguh insyaallah esok. Nak bangun qiyamul lail malam ni tangguh lah, malam ada dah. Mak ada tarabbas. Itu adalah amalnya orang munafik, perangai orang munafik. Wartabtum, kita ragu-ragu, syok-syok, senang itu boleh, itu gini gitu kan tarabbas tu. Wartabtum wa gharratkum al-amani, kamu ditipu daya oleh angan-angan. Angan-angan masya-Allah pandai lah, kita tak ada siapa. Angan-angan gitu gini sebagainya. Wabarakatuh al-amani, kamu diperdayakan oleh angan-angan. Hatta jaa amrullah, sampai datang perintah Allah Subhanahu wa taala, saya mati. Wabarakatuh billahi dan kamu diperdayakan oleh syaitan. Hadirin sedang yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mari kita baca sedar insaf, maka taubat Allah Subhanahu wa taala dengan taubatan nasuha, taubat yang betul-betul suci dan bersih. Mudah-mudahan kita akan dapat rahmat, hidayah dan nikmat dari Allah Subhanahu wa taala baik di dunia ini maupun di akhirat nanti. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat
إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوا من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.